Bahasa Melayu indah nan santun, mekar megah di pentas dunia. Jari 10 kemasku susun, mohon bicara menyusun kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Terima kasih saudara pengatur majelis, barisan panel penghakiman penuh berkarisma, sidang dewan yang dikasihi, rakan-rakan yang sentiasa celik akal minda dan penerus wadah tonggak negara. Sidang hadirin yang dihormati, tajuk pidato saya pada hari ini yaitu Bahasa Melayu Citra Bangsa Malaysia. Bahasa sangat luas pengertiannya. Bahasa tidak hanya merujuk sebagai satu sistem linguistik semata-mata, tetapi bahasa juga citra budaya bangsa Malaysia. Dan fungsi bahasa itu sendiri sebagai alat perhubungan sosial dalam masyarakat. Menurut Pendeta Bahasa Zakba, bahasa merupakan citra masyarakat, budaya, akal budi, jiwa atau roh sesuatu bangsa. Keintelektualan dan tamadun bangsa membuktikan peranan terbesar bahasa sesuatu bangsa. Melalui bahasa, orang dapat mengenal sesuatu bangsa atau petunjuk kepada sesuatu kebudayaan. Para hadirin yang berbahagia, pada poin yang pertama, Bahasa Melayu Citra Bangsa Satu Malaysia. Bahasa Melayu merupakan wasilah terpenting dalam menyatukan bangsa Malaysia. Sesungguhnya apa yang termaktub dalam perkara 152 yang menyediakan peruntukan-peruntukan yang berkaitan dengan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu diangkat sebagai bahasa rasmi kebangsaan dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka. Bahasa Melayu bukan lagi menjadi milik tunggal pribumi Melayu, malah bahasa Melayu menjadi milik bersama seluruh warga negara Persekutuan Tanah Melayu. Justru niat murni mendaulatkan bahasa Melayu dapat menyatu padukan kaum-kaum yang terdiri dari kaum Melayu, Cina, India, dan lain-lain di bawah satu bahasa. Coba kita bayangkan bagaimana selepas hampir 65 tahun merdeka, jika kaum Melayu hanya dengan bahasa Melayunya dan kaum Cina dengan bahasa Mandarin, Tionghoa ataupun Hokkiennya, dan kaum India pula dengan bahasa Tamilnya sahaja, maka bagaimanakah kewujudan bangsa Malaysia dapat direalisasikan? Justru jika seluruh rakyat Malaysia tanpa mengira perbezaan asal usul mendaulatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, maka akan terzahirlah citra dan kepribadian kita sebagai satu bangsa, yaitu bangsa satu Malaysia. Lantas akan terencatlah pembentukan jati diri kita sebagai bangsa satu Malaysia. Jom, marilah kita berbahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, satu nusa, satu bangsa, satu bahasa kita. Hadirin, hadirat sekalian, pada poin yang kedua, bahasa Melayu memajukan bangsa Malaysia. Bahasa Melayu menjadi pemacu ke arah kemajuan bangsa. Sesungguhnya untuk mewujudkan satu bangsa itu bukanlah mudah. Suka saya tegaskan di sini bahwa dalam konteks pembinaan bangsa Malaysia dan pemajuan negara menurut acuan kemalaysiaan sendiri, pendaulatan hanyalah kepada bahasa kebangsaan, bukannya bahasa-bahasa asing. Walaupun kita mempelajari bahasa asing sebagai bahasa global, namun kita tidak seharusnya membiarkan jiwa dan pikiran kita dikuasai oleh bahasa asing. Coba kita teladani kejayaan pembentukan negara bangsa Jepun dan Cina. Mereka terbukti telah berupaya memodernkan negara sekaligus membina bangsa dengan mendaulatkan bahasa kebangsaan negara bangsa masing-masing. Nah, sewajarnya kita menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu, teknologi dan peradaban modern, maka akan tercapailah gagasan pemajuan negara dan pembinaan bangsa Malaysia. Jika kita tidak mendaulatkan bahasa kebangsaan kita sendiri, siapa lagi? Inilah prinsip umbi yang seharusnya kita junjung. Jika kita tidak benar-benar serius untuk mewujudkan bangsa Malaysia, bak kata pepatah, di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Para hadirin yang saya hormati,
Hujah yang ketiga, bahasa Melayu memartabatkan bangsa Malaysia. Bahasa adalah penanda identiti atau jati diri sesuatu bangsa. Tetapi malangnya dewasa kini kita dapat melihat bangsa kita sendiri telah memusnahkan kesantunan bahasa Melayu itu dengan pelbagai aspek yang tidak bermoral. Kesannya, bagaimana untuk kita memartabatkan bangsa kita? Bagaimana untuk dunia memandang tinggi bahasa kita? Jika kita sendiri tidak tahu menghargai keunikan dan keindahannya. Pembudayaan bahasa Melayu harus nyata. Di Plaza Tol Lebuh Raya kini terdapat bahasa tanda yang berbunyi lorong touch and go. Kenapa tidak pakai istilah lorong pacu segera? Sudahkah kita betul-betul menggeledah kamus bahasa ibunda sebelum menggunakan touch and go? Jika tiada azam perjuangan yang kental untuk menggunakan bahasa sendiri, lantaran istilahnya cukup dalam bahasa sendiri, kita juga nanti akan dipanggil bangsa touch and go. Penggunaan bahasa Melayu yang diselingi perkataan dan nilai bahasa asing secara melulu tidak akan membawa kita kemana-mana. Yang penting ialah kita mesti terus mempercayakannya dengan bimbingan, halatuju dan apresiasi bahasa Melayu yang berterusan. Bahasa Melayu yang baik akan memartabatkan bangsa Malaysia. Para pendengar budiman yang saya cintai dan saya hormati. Kesimpulannya, bahasa yang kita martabatkan itulah yang akan membentuk jiwa kita sebagai satu bangsa. Sekiranya bahasa yang kita martabatkan adalah bahasa kebangsaan, maka yang akan terpancar daripada bangsa kita ialah jiwa kebangsaannya. Jika kita sentiasa memandang tinggi kepada bahasa kebangsaan kita, bersinarlah jiwa kebangsaan kita dan berjayalah pembentukan jati diri kita sebagai bangsa yang bermarwah. Bahasa itu citra sesuatu bangsa. Akhir kata, sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.